Assalamualaikum. Bertemu lagi kita dengan topik-topik terhangat dengan saya, DJ Cinta. Jadi, tajuk kita pada hari ini adalah Show Kampus Senyap Matlamat Pihak Pentadbiran. Live di kampus-kampus Malaysia terlalu senyap oleh kerana satu sebab besar. Semua program orang muda dan pergerakan orang muda perlu diluluskan oleh pihak pentadbir. Sebab tu semua kampus ada Jabatan Hal Ehwal Pelajar yang sangat berkuasa. Setiap tingkah laku pelajar dijaga, ditonton, dipantau supaya tidak keluar dari garis panduan jabatan. Ha, jadi sebelum kita ulaskan isu ini bersama, mari kita berjumpa dan memberi ruang kepada tetamu kita pada hari ini untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Okey, dipersilakan. Hai, nama saya Nur Anisha Iliana. Boleh panggil saya Yana. Saya daripada Universiti Malaysia Terengganu, UMT. Saya daripada bidang Sarjana Muda Perakaunan dengan Kepujian. Okey. Apa tadi Iliana ya? Mana seorangnya Liana? Okey Liana, saya nak kenal-kenal dengan awak dulu ni, boleh ke? Boleh. Boleh. Okey, Liana ni orang mana ni? Asal mana, duduk mana? Cuba share sikit. Saya asal Terengganu. Saya anak jati Terengganu. Lahir di Kelantan tapi duduk di Terengganu. Saya telah menetap selama 21 tahun di sini. Okey, alright. Tadi kata apa? Anak jati Terengganu kan? Okey, macam mana anak jati Terengganu tapi lelahir dekat Kelantan? Macam mana ni? Saya duduk di sini sejak lahir. Umur saya 2 hari, mak saya dah datang kat sini. So, sampai sekarang saya stay di sini, belajar di sini. Okey, so kiranya bolehlah nak kecek Kelantannya. Boleh, saya dua-dua boleh. Terengganu boleh, Kelantan boleh. Okey, alright Iliana. Sekarang ni awak tengah buat apa ni? Sekarang tengah still dalam kelas ke, tengah exam ke, cuti ke, macam mana? Sekarang ni saya tengah cuti mid-sem. Lepas raya baru saya sambung balik kelas. Okey, alright Iliana. Tanpa kita nak lenggahkan masa, nak membuang masa ni kan, saya nak tanya soalan terus ni boleh ke? Mestilah boleh. Boleh. Okey, alright. Soalan yang pertama, anda setuju tak dengan penerangan awal saya tadi yang kita terlalu dipantau oleh di kampus oleh pihak pentadbir, universiti dan kolej? Adakah ini sesuai di abad ke-21? Menurut mereka, ini adalah untuk kebaikan pelajar-pelajar elak. Apa yang boleh membawa pada? Macam mana Iliana? Saya setuju dengan statement awak yang ke atas, penerangan awal awak. Sebab awak ada cakap kampus-kampus dekat Malaysia ni besar, tapi semua program yang budak-budak generasi sekarang yang mereka apa, pihak atasan yang kontrol semua benda tu. Macam kalau kita nak approval ke, nak dapatkan dana ke, untuk dapat pergerakan ke, nak sewa bas sekarang pun, bas kampus, kita perlu minta approval daripada diorang. Padahal kita boleh je handle sendiri dengan orang yang tertentu lah. Contohnya nak minta dana, boleh je minta sendiri dengan siapa-siapa orang luar. Tapi kita perlukan approval daripada diorang baru kita boleh minta. So jadi banyak kerja. Kita sekarang zaman perlu cepat tau. Betul tak Jin? Betul. Kita zaman perlu cepat. Semua benda kita nak cepat. So bila kita perlukan approval daripada diorang, dalam akan makan masa selama 2 hingga 3 hari untuk dapat approval tu. So kita sebagai student ni semua benda kita nak cepat sekarang kan? Betul. So memang akan makan masa lah. Bagi saya lah, saya setujulah dengan diorang ni terlalu ketat. Memang dia pantau kita 100% lah. Bagi saya, saya setujulah. Okay, macam dekat tempat you Iliana sendiri kan, macam awak tengok terlalu ketat tak dia punya syarat dia tu? Macam you saya sekarang sangat ketat sebab ada satu case pasal kes persediaan lah, tapi tak nak beritahu. Sekarang pun tengah macam lagi ketat lah. Dulu dah ketat, sekarang lagi ketat.
apa-apa event yang perlu kita lakukan. Contohnya nak buat kejaman pun sekarang perlukan approval daripada diorang. So patutnya macam contohnya kita nak bagi makan untuk orang gelandangan, contohlah bagi makan untuk orang gelandangan, kita macam benda tu kita punya sendiri, inisiatif kita sendiri kan, macam nak bagi diorang makan, so guna duit kita. So macam contohnya kalau kita nak minta duit daripada universiti, ya kita perlukan approval, tapi tak perlulah nak perlu makan masa 2-3 hingga 4 hari nak perlukan approval tu. Patutnya boleh je setuju sebab kita bukan lakukan perkara yang macam boleh jatuhkan image universiti, betul tak? Betul. Okay, alright. Soalan yang seterusnya, adakah persembahan band dan konsert memberi sesuatu yang bermakna untuk orang muda? Macam mana Iliana? Persembahan band dan konsert ni macam saya tahu, macam yang saya tahu, orang muda zaman sekarang, lagi-lagi generasi generasi kami, mungkin generasi cinta juga, memang kita riliskan stres kan? Riliskan stres melalui lagu, kita luahkan rasa kita pun melalui lagu. Semua sekarang ni orang muda menggunakan lagu tu sebagai platform untuk melepaskan stres. So bagi saya, persembahan ni memang bermaknalah untuk orang muda. Okay, macam Iliana sendiri kan, Iliana suka ke dengar-dengar lagu, dengar bila orang datang dekat kampus, Iliana sendiri orang buat persembahan, nyanyi-nyanyi, adakah Iliana akan join ke tak? Siapa je tak nak join, masa tu je lah boleh lari pada kelas kan. Lepas kelas, stress-stress, account semua, kelas kira-kira ke. Lepas tu ada kelas enjoy-enjoy, siapa je tak nak join. Tipulah kalau ada, mungkinlah segelintir lah daripada universiti tu, kalau 1,000 orang, mungkinlah yang tercicir tu 5 orang. Mungkinlah, tu je lah. Memang saya memang akan join lah. Kalau Iliana sendiri memang Iliana akan join benda tu. Benda tu sebab, yelah kita boleh meluahkan rasa kita daripada lagu. Okay, alright. Kalau pihak pentadbir tak faham atau gemari band tersebut, tidak bermaksud band ini salah untuk pelajar. Band perlu hanya digemari oleh pelajar. Hubungan antara band dan pelajar ni, kenapa pihak pentadbir have to campur tangan? Ha, macam mana Iliana? Hubungan antara band dan pelajar. Dia sebenarnya sekarang ni, pihak universiti tu, dia perlu fikir siapa yang akan tontonkan benda tu. Pihak pentadbir sendiri yang akan tengok ke pelajar yang akan tengok? So, choice dia sepatutnya dia akan mengikut undian pelajar. Kalau pelajar cakap dia nak tengok contohnya, siapa sekarang? Wali band ke, contohlah wali band. Dia cakap ada wali band ke apa. Dia nak tengok yang tu. Kalau pihak kampus tak setuju, dia tak boleh nak buat macam mana. Kalau contohnya kalau dia buat juga, Kan ada kos dia kan bila dia buat, tapi tak ada orang pergi. Contoh tak ada orang pergi, kan rugi dia. Patutnya dia tak boleh nak campur tangan lah. Kalau bagi Iliana sendiri, dia tak boleh nak campur tangan sebab semua keputusan sekarang ni pelajar yang buat. Kalau contohnya pelajar tu nak boycott universiti tu sekejap je, sekarang ni semua kat ujung jari, betul tak? Betul. Sekarang ni semua kat ujung jari. So kalau macam contohnya dia cakap, oh saya tak nak tengok band ni, saya nak tengok band ni. Kalau universiti dikeraskan dengan apa yang dia buat tu, so macam tu je lah. Gone macam tu je. Okay, alright. Soalan yang seterusnya, pentadbir membidas yang mungkin elemen-elemen merosakkan akhlak pelajar. Tetapi hari ini ada internet, pentadbir blog pun pelajar masih boleh pergi ke konsert di luar kampus. Bukankah lebih murah untuk pelajar menonton di dalam kampus? Macam mana Iliana? Pentadbir cakap yang kita akan merosakkan akhlak pelajar lah. Ya, betul. Bagi Iliana, sekarang kita kan zaman internet. Zaman semua berada di hujung jari macam yang Yana cakap tadi. Pentadbir bidas yang mungkin elemen-elemen daripada band ni akan merosakkan akhlak pelajar. Tapi zaman sekarang kita dah di internet, semua benda di hujung jari. Even pihak kampus blog, pihak kampus sekat tak, jangan cakap jangan pergi, tak boleh nak buat dekat kampus ke apa ke.
Tapi setiap pelajar-pelajar ni, kita orang macam macam Nisha sendiri pelajar kan, seorang pelajar, kita orang still boleh beli tiket tu dekat luar. Ya, memang murah untuk pelajar menonton di kampus. Tapi dekat kampus kita perlukan apa orang cakap, ada heart dia untuk enjoy, ada heart dia. Bila kita kat luar, kita tak ada heart. Orang macam semua orang yang datang tu semua orang nak enjoy. So bila kat kampus, tak semua yang nak enjoy. Betul tak? Tak semua betul yang nak enjoy. Lepas tu macam kalau contohnya lecturer yang tua-tua, dia tak akan enjoy benda-benda macam ni, betul tak? Betul. Dia tak akan enjoy. So bila kita pergi konsert kat luar, even mahal dalam 200, 500 pun, pelajar akan stay enjoy sebab tak ada orang nak marah-marah, tak ada nak yang nak viral-viralkan. Betul tak? Tak ada yang nak nak ulas pasal benda ni lebih lanjut macam, oh macam ni nanti ikutlah perangai yang ni, ikutlah tu semua kan. Ha, kalau Nisha macam tu je lah. Pihak pentadbir pun memang tak boleh buat apa-apa sebab even di blok, macam Yana cakap tadi, pelajar still boleh beli, boleh beli tiket kat luar, boleh enjoy kat luar. So daripada dia orang lagi teruk kat luar, like kampus je yang buka dekat konsert, buat konsert dalam dalam kampus sendiri. Okay, alright. Soalan seterusnya, akan ada pelajar yang protes tentang hiburan-hiburan yang ala barat sangat. Itu hak mereka. Sama seperti ia adalah hak untuk pelajar-pelajar lain untuk berseronok di konsert. Semua orang ada hak untuk berseronok. Macam mana ni, Iliana? Macam yang Yana cakap tadi, daripada 1,000 orang, mungkin dalam 10 orang akan bantah pasal hiburan-hiburan ni kan? Mm-hmm. Dan rakan-rakan mesti faham siapa yang akan bantah hiburan-hiburan ni. Mungkin yang mementingkan agama, tapi dalam agama kita, kita perlu balance kehidupan realiti dengan kehidupan akhirat, betul tak? Betul. Kita perlu balance benda tu. So tu hak mereka lah. Mereka nak berseronok ke, mereka nak enjoy, mereka nak fokus ke akhirat, tu hak mereka. Tak boleh nak komen banyak pasal benda tu. Okay, alright. Sebelum kita beralih ke segmen yang seterusnya, beri ruang kepada saya untuk memberi sedikit iklan dekat sini. Boleh ke, Iliana? Boleh. Okay, thank you. Okay, untuk kepada semua yang ingin mengikuti kami dengan cerita yang tengah hangat sekarang di media sosial, jangan lupa like page Facebook, Twitter, Instagram and subscribe channel YouTube kami, My Campus Radio TV, untuk lebih banyak lagi video dan info yang menarik. Okay, Liana. Awak dengan saya lagi ke? Ya, saya kat sini lagi. Okay. Boleh ke kalau kita teruskan lagi soalan ni? Boleh. Okay, alright. Soalan yang seterusnya. Kemasukan ke dalam institusi-institusi kerajaan seperti politeknik semakin menurun. Adakah realiti yang kurang hiburan di IPTA membuatkan budak-budak enggan masuk IPTA ni? Lagi baik masuk swasta walaupun serba kekurangan. Ha, macam mana ni, Iliana? Saya rasalah institusi kerajaan ni contohnya macam politeknik kot. Politeknik. UITM, mereka lagi ketat penjagaan daripada segi hiburan ni sebab terikat dengan kerajaan. Bila dia orang terikat dengan kerajaan, kadang untuk dia orang jaga image politeknik lah, macam saya cakap tadi, politeknik ni dia lebih ketat lah kot. Dan budak-budak sekarang pilih untuk enjoy, belajar sambil enjoy. Even kita orang enjoy, kita orang masih tahu nak balance kan antara belajar, hiburan, masuk kelas, keluar kelas, bila masih boleh nak seimbangkan semua benda ni. So dengan dekat IPTA ni kan, kita kurang hiburan kan, kurang hiburan. So budak-budak akan jadi stres. Bila belajar tu stres. Zaman sekarang budak-budak lebih kreatif. Kita berada di zaman yang kreatif. Kita perlu balance antara hiburan, belajar dan lain-lain lah. So kalau bagi Nisha, kalau Nisha ada choice, ada banyak duit,
Nisha lagi pilih swasta mungkin sebab yalah, walaupun banyak kekurangan, ada kelebihan dia. Betul tak? Setiap yang kekurangan ada ada apa? Mesti ada kelebihan dia, betul tak? So, mungkin Nisha akan pilih swasta lah. Okay, alright. Mungkin universiti boleh tunjuk social life campus yang pelbagai untuk menarik pelajar masuk. Apa kata? Macam mana ni, Iliana? Okay, pasal social life ni, mungkin universiti boleh menitikkan berat pasal social life dekat campus supaya pelajar, supaya apa ni orang cakap, pelajar lepasan SPM ke lepasan diploma ke berminat untuk join dia orang punya campus. Dan untuk join dia orang punya campus, contohnya macam Nisha ada tengok satu campus yang okay, social life dekat campus ni pihak universiti boleh tunjuk dekat social media tentang dia orang punya life dalam campus. Contohnya macam Nisha ada tengok satu campus ni. Campus ni berada di dalam Malaysia, berada di ibu kota kita, ibu negara, di Kuala Lumpur. Social life dia orang sangat happening. Dia orang just pergi kelas macam pakai baju biasa, tak adalah macam oh macam tak boleh pakai seluar, tak boleh pakai seluar jean, tak boleh pakai tu, tak boleh pakai ni. Dia orang punya pakaian bebas. Bebas, macam contohnya kau nak pakai baju tidur pun boleh je pergi kelas, asalkan kau pergi kelas je, macam tu lah. So bagi Nisha benda tu have fun untuk kita orang ni yang yang kadang dia masa untuk diri sendiri, kadang tak ada, kadang ada yang buat kerja part time semua kan. Sekarang ni mak, hidup kena keras mak sekarang. Semua benda perlukan duit. So waktu pun sekarang berjalan semua guna duit. Kau jalan sikit kau guna duit. Kau pergi situ kau guna duit. So bila universiti campus tu sendiri buat social life, dia buat macam pakaian dia bebas. So macam pelajar macam oh aku daripada tempat kerja ni tak payahlah tukar baju, betul tak? Dia cakap, dia macam fikir oh aku daripada tempat kerja ni tak apalah pakai baju ni pun, orang bukannya pertikaikan sangat aku pakai baju macam mana, walaupun pakai seluar jeans aku still boleh masuk dalam campus. Yeah, social life tu penting lah untuk menarik pelajar untuk masuk sesuatu campus lah. Macam kalau dulu sebelum masuk kita mesti ada hari apa orang cakap pengenalan. So dalam hari pengenalan tu yang face-to-face ni mesti nak tunjuk oh dekat sini best, dekat situ best. Tapi bila dah masuk tak ada rasa apa-apa pun, rasa macam oh bestnya belajar kat sini lah, macam tu je. Okay, alright. Soalan yang seterusnya. Ini bukan image kita. Ini satu alasan biasa diberikan. Tetapi image universiti ditentukan oleh pelajar bukan pentadbir. Orang luar membuatkan perbezaan antara hiburan di kampus dan kualiti graduan yang dikeluarkan oleh kampus tersebut. Ha, adakah ini betul? Iliana setuju ke tak? Bagi Iliana lah. Saya tak berapa nak setuju sebab orang luar tengok kita punya graduate tu macam mana kan, kualiti graduate kita. Kalau dia tengok sekarang ni, budak-budak yang pandai tak semestinya yang pakai tudung labu. Saya bukan nak resis tau, saya tak resis pun. Dia tak setuju sebab ni setakat hiburan dekat kampus tak menjejaskan kualiti graduan pun. Sebab yelah, takkanlah berjoget-joget, apa, menyanyi tu boleh menjejaskan kualiti graduan kan? Betul tak? Betul. Setakat lagu, 2-3 lagu dalam kepala otak, bukannya susah sangat pun. Alah, sambil-sambil, kalau bagi Nisha lah, masa Nisha buat account, kalau tak dengar lagu, Nisha tak akan fokus tau. So lagu ni, music ni, band sendiri, buatkan kita fokus tau dengan sesuatu benda. So macam kalau Yana tak tahu macam mana Chin, kalau macam Chin sendiri kalau dengar lagu boleh tenangkan diri ke? Mungkin kalau macam Yana memang macam tu, kalau buat sesuatu benda, kalau Yana nak fokus, nak drive sendiri pun kalau tak ada lagu dia macam mengantuk. Faham tak? Kalau kita drive jauh-jauh pula tu tak ada lagu, wish bosan mat.
boleh accident apa, betul tak? Okey, soalan yang terakhir. Keadaan sekarang adalah kampus macam pusat tuition besar. Orang masuk kuliah, pergi library dan lari balik ke kediaman. Mereka tak ingin berparti di kampus. Mereka tak rasa ruang kampus dikuasai oleh mereka. Muzik tak main dari kafe. Budak-budak tak lepak dekat tepi padang. Sebab bila dekat kampus ni hanya benda-benda proper je yang dibenarkan. Maka dengan itu pun student-student ni memang down lah bila dekat kampus tu kan. Setuju atau tidak? Iliana, macam mana? Kalau Iliana memang setujulah. Sebab macam Iliana cakap tadi, tanpa lagu tu Iliana akan jadi rasa macam tak fokus. Daripada aku tak fokus, baik aku balik dekat rumah. Balik rumah boleh buka lagu. Tak ada orang nak marah-marah ke apa ke. Ni duduk kampus, baru je buka lagu dalam library, baru nak nyanyi sikit terlepas. Dalam library kan kita kena senyap. Baru je nak terlepas satu patah dua patah perkataan. Tiba-tiba dah kena alau dari pustaka, betul tak? Lepas tu nak lepak tepi-tepi padang. Sasah lah orang main bola ke apa ke, nak buka lagu kau kuat. Dan aku tengok bola je kat situ. Baik duduk balik rumah. So kalau macam duduk kafe, kafe pun sama. Kita tak boleh nak dengar lagu, tak boleh nak apa. Sebab kampus tak benarkan benda tu. So mood akan down lah. Okay, jadi kalau macam dekat tempat you, Iliana sendiri, macam mana? Adakah buka lagu and ada social life dekat situ? Ke tak ada? Ke? Sebab tadi macam Iliana mention tadi, dekat kampus Iliana agak ketat kan dia punya peraturan tu kan? Macam mana? Buat masa sekarang memang tak adalah. Kita orang memang buka lagu sendiri. Memang tak ada macam podcast ke, tak ada. Tak ada macam, sepatutnya setiap kampus akan ada apa, macam podcast kan. Ada satu grup untuk podcast, macam radio siaran live setiap hari. Tapi untuk UMT memang tak ada buat masa sekarang. So ya, kita orang buat macam pusat tuition besar. Balik, habis kelas balik. Macam tu je. Okay, alright. Baiklah, kita pun dah sampai ke penghujung show untuk topik kita pada hari ini mengenai show kampus senyap matlamat PH pentadbiran. Terima kasih diucapkan kepada Anisha Iliana atas kesediaan anda dalam segmen menyoal dan memberi pendapat. Terima kasih Iliana. Sama-sama. Okey, semoga kita berjumpa lagi di hari yang akan datang. Saya DJ Cinta, hanya di MyCampus Radio, jom berubah bersama. Bye. Assalamualaikum.